pernah tak anda terfikir macam mana paranti kita ni boleh jadi makin laju tahun demi tahun? Rahsianya bukan setakat chip yang lebih power, tapi sebenarnya terletak pada reka bentuk lebuh raya halimunan kat dalam tu, papan lita. Jadi kali ini, kita nak bongkar macam mana jurutera-jurutera ni melawan hukum fizik untuk bina lita yang jadi nadi dunia moden kita. Dan petikan ni, fuh, memang kena sangat. Apa yang kita akan tengok ni bukan magic, tapi sebenarnya ia adalah penggunaan sains yang betul-betul bijak dan ada tujuannya maksudnya ia tentang faham dulu peraturan alam semula jadi dan lepas tu dengan cerdiknya cari jalan untuk main dengan peraturan tu supaya kita boleh dapat kelajuan yang gila-gila punya Okey, cuba tengok evolusi ni. Yang kat atas tu, komponen-komponen besar yang mungkin kita jumpa dalam radio lama kan? Dan yang kat bawah tu pula, lita yang jauh lagi kecil dari sebuti beras. Nampak macam lain sangat, tapi sebenarnya matlamat dia tetap sama. Jadi macam polis trafik untuk elektron. Arahkan elektron ni nak pergi mana, bila nak jalan, itu je tugas dia. Okey, jom kita guna satu analogi yang best. Kenapa reka bentuk papan litar ni macam merancang bandar? Bayangkan macam ni. Papan litar tu adalah bandar. Jalur-jalur kuprum tu, ha, itu jalan raya dia. Komponen-komponen elektronik tu pula bangunan-bangunan. Dan isyarat elektrik itu kereta yang bergerak selaju cahaya. Jadi, jurutera ni sama macam perancang bandar. Dia kena fikir pasal trafik sesak, pasal gangguan, dan paling penting, pastikan semua kereta sampai ke destinasi tepat pada masanya. Dulu-dulu masa awal-awal dulu nak rancang bandar ni senang je. Peraturan trafik dia simple, jelas. Waktu ni, lita semua behave elok je. Ikut je cakap macam dalam dunia yang serba sempurna. Konsep yang membolehkan semua ni berlaku pada zaman tu dipanggil abstraksi litar tergumpal. Bunyi macam susah kan? Tapi sebenarnya ia macam satu perjanjian yang kita buat dengan fizik. Kita buat-buat tak nampak satu benda. Kita anggap isyarat elektrik ni bergerak serta-merta dari satu tempat ke tempat lain. Tak ada masa perjalanan langsung. Untuk litar yang slow dan kecil, anggapan ni okeylah, boleh pakai. Macam kita anggap nak lintas pekan kecil tu tak ambil masa langsung. Tapi manusia kan kita nak semua benda lagi laju, lagi pantas, cip makin laju, isyarat bergerak berbilion kali sesaat, bandar kita tadi dah jadi metropolis gergasi. Dan kat sinilah perjanjian kita dengan fizik tadi mula hancur. Anggapan yang perjalanan tak ambil masa tu dah tak boleh pakai lagi. Ha, yang ni best. Ini data betul, bukan rekaan. Cuba tengok beza antara cip MIPS tahun 1984 dengan Pentium 4 tahun 2004. Dulu tahun 84 masa untuk isyarat tu lintas chip cuma 0.13% je dari satu kitaran jam sikit sangat boleh buat tak nampak je tapi bila sampai tahun 2004 nombor tu melompat jadi 23%. 23%. Cuba bayangkan perjalanan pergi kerja makan masa suku hari bekerja anda memang masalah besar kan? Inilah yang jurutera kena hadap. Jadi, apa maknanya semua ni? Maksudnya, peraturan mudah yang kita guna dulu tu dah tak laku. Masa perjalanan kereta dalam bandar kita tu dah jadi satu faktor yang sangat-sangat besar. Ia dah mula ganggu keseluruhan operasi. So, jurutera terpaksa buang buku peraturan lama dan tulis yang baru. Okey, masalah besar yang pertama, isyarat tu sendiri makin lemah. Bayangkan anda cuba nak cakap dengan kawan kat hujung koridor yang panjang gila. Mesti suara anda makin lama makin perlahan kan? Lepas tu hilang. Benda yang sama jadi pada isyarat elektrik laju ni. Semakin jauh ia bergerak, semakin lemah jadinya. Salah satu sebab utama benda ni jadi ialah satu fenomena pelik yang kita panggil kesan kulit atau skin effect. Pelik tau sebab bila frekuensi makin tinggi, elektron ni macam jadi malas. Dia tak nak lalu kat tengah-tengah wayar, dia cuma nak lalu kat bahagian kulit luar wayar je. Ini buatkan laluan dia jadi sempit macam wayar tu jadi lebih kurus. Bila laluan sempit, rintangan meningkat dan isyarat pun jadi lemah. Jadi macam mana jurutera nak lawan benda ni? Ha, dia orang guna satu trik yang sangat bijak. Dia orang tahu maklumat paling penting dalam isyarat digital ni sebenarnya ada pada masa peralihan, masa dia bertukar dari sifar ke satu atau satu ke sifar. Bahagian ni juga yang frekuensi paling tinggi dan paling teruk kena serang dengan kesan kulit tadi. Jadi apa dia orang buat? Dia orang guna teknik pra penekanan. Maksudnya dia orang sengaja kuatkan isyarat tu, tapi hanya masa peralihan tu. Analogi ni memang ngam. Ia samalah macam kita jerit perkataan pertama dalam ayat kita supaya orang kat hujung bilik yang bising tu masih boleh dengar dengan jelas apa yang kita cakap sampai habis. Dengan jerit masa mula-mula tu, jurutera pastikan walaupun isyarat tu makin lemah, mesej tu masih sampai dengan elok. Kan bijak? Okey, masalah kekuatan isyarat dah selesai. Tapi kerja belum habis. Ingat tak pasal bandar kita tadi? Sekarang kita kena fikir pasal susun atur jalan raya pula sebab kat mana kita letak jalan tu sama penting dengan jalan tu sendiri dan ini membawa kita kepada dua lagi masalah besar, cross talk dan penetapan masa. Crosstalk ni senang cerita macam kita boleh dengar perbualan jiran sebelah rumah sebab dinding nipis. Kalau jalan raya atau jejak lita ni terlalu dekat, isyarat dari satu jalan boleh melompat dan kacau isyarat kat jalan sebelah. Jadi, macam dalam gambar ni, ada satu petua umum. Jarak antara jalan-jalan ni mesti sekurang-kurangnya tiga kali ganda ketinggian bahan penembat kat bawah dia. Kena bagi ruang sikit dan bukan jarak je yang penting tau. Bahan yang kita guna untuk buat pembahagi jalan tu pun main peranan. Ada bahan penebat, kita panggil dielektrik, yang lagi bagus untuk halang isyarat dari melompat. Bila guna bahan yang betul, jurutera boleh bina jalan raya ni lebih dekat dengan lapisan asas lita yang berfungsi macam perisai. Jadi setiap perbualan takkan bercampur. Lepas tu, ada pula masalah timing. Dalam cip-cip moden ni sangat-sangat penting untuk pastikan isyarat sampai ke beberapa tempat pada masa yang sama, serentak. Untuk buat ni ada dua strategi utama. Pertama, penghalaan bintang, star routing. Ni macam hantar mesej terus dari pusat ke setiap destinasi. Cepat dan kemas. Tapi kalau kita nak pastikan beberapa mesej sampai serentak, kita mungkin kena guna cara kedua, penghalaan ular, serpentine routing. Jom kita tengok rupa dia macam mana. Sebelah kiri itu, penghalaan bintang. Nampak kan? Lurus je, kemas. Sebelah kanan pula, penghalaan ular. Perasan tak jalan dia bengkang bengkok macam ular? Itu sengaja dibuat macam tu. Tujuannya satu je, nak bagi laluan tu jadi lebih panjang. Supaya sama panjang dengan laluan lain. Barulah isyarat boleh sampai serentak. Okey, yang terakhir sekali tapi mungkin yang paling asas iaitu asasnya secara harfiah kita panggil satah bumi atau ground plane. Dalam analogi bandar kita, inilah tanah tapak tempat semua bangunan dibina. Kalau tapak ni tak kukuh, habis runtuh satu bandar. Dan ini membawa kita kepada salah satu persoalan paling hangat dalam dunia reka bentuk litar. Satah bumi ni patut kita buat satu je yang besar dan bersambung ataupun patut kita asingkan untuk bahagian digital dan bahagian analog? Jawapannya tak semudah tu. Tak ada satu jawapan yang betul untuk semua keadaan. Kalau guna satu satah je memang senang dan ia bagi laluan yang elok untuk arus patah balik. Tapi kalau kita ada lita digital yang bising dan lita analog yang sensitif atas papan yang sama, bunyi dari digital tu boleh kacau isyarat analog. Jadi dalam kes macam ni, jurutera mungkin akan pisahkan satah bumi tu. Dia macam buat kejiranan berasingan untuk digital dan analog dan sambungkan dua-dua ni kat satu titik. Jadi, apa yang kita boleh belajar dari sini? Reka bentuk benda yang paling asas ni, benda yang nampak remeh, boleh jadi penentu sama ada chip yang bernilai berbilion ringgit tu berfungsi ataupun tak. Ini peringatan untuk kita, dalam dunia kejuruteraan kelajuan tinggi, benda-benda asas ni lah yang sebenarnya paling kritikal. Dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir. Kita dah lihat kan, evolusi reka bentuk litar ni adalah satu cerita tentang memecahkan peraturan lama dan menulis peraturan baru. Daripada buat-buat tak nampak masa perjalanan, sampailah ke tahap melawannya dengan pra penekanan. Daripada laluan lurus, sampailah ke laluan berliku-liku yang disengajakan. Jadi persoalannya, bila kita dah menuju ke kelajuan antara hertz dan pengkomputeran kuantum, Hukum fizik pelik apa lagi yang jurutera kena kuasai dan peraturan baru apa pula yang mereka kena tulis nanti?